pemohon datang berjumpa saya di Pejabat Penolong Amil dan mengadu masalah beliau, iaitu masalah suami beliau yang menghadapi sakit kronik dan terlantar lah. Setelah saya membuat lawatan, mendapati keadaan suami beliau agak kritikal dan benar-benar memerlukan bantuan daripada kita, iaitu Lembaga Zakat Selangor. Ni yang sehari. Tak bercampur dengan yang ni lah. Ni yang sehari. Ni yang sehari satu tin. Apa ingat kan? RM48? RM46. Ni yang sehari. Macam mana? Kita ambil makan lain. Yang ni dia. Sangat terharu dan gembira lah kerana dapat bantu saya dalam kesusahan. Saya amat berterima kasih lah kepada Lembaga Zakat Selangor Daerah Petaling, kepada Penolong Amil Pucung Perdana dan pembayar-pembayar zakat khususnya di Selangor lah.